the doing of the opposition? Any comments on that? Well, I don't know who's the doing, because the one who admitted is not me, it's not us, opposition leader. Yang bersuara ni, why di mereka bukan kita? Who is the one? Takkan pula oleh tengah mereka yang bersuara, ini perbuatan pembangkang. Ada yang melihat authority. Saya sokong penuh apa yang dilakukan oleh yang amat berhormat Datuk Seri Yang Berhormat untuk menyiasat rasuah di negara kita. Tapi dalam pada itu, kita kena teliti secara mendalam. Kita tidak boleh menuduh seumpama itu, tapi perkara-perkara ini perlu disiasat. Kerana ini datangnya daripada suara mereka, bukan suara pembangkang. So, warisan denies any involvement lah? So, there's nothing to deny. I mean, you've just seen the video. I've not seen the video. Yang ada pun ada di YouTube. Tapi yang bersuara ni, mereka ahli warisan. YB warisan kan? Dia ada, dia ada YB.